Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini kita akan kongsikan tata cara pengisian pelaporan PIBKS pada tahun ini. Baiklah, perkara yang pertama, untuk pengisian PIBKS pada tahun 2021 ini, apa yang penting ialah dipaparkan sekarang adalah alamat yang telah diringkaskan untuk tuan-tuan dan puan-puan masuk kepada site PIBKS tahun 2021. Perkara yang paling penting perubahan pada tahun ini ialah untuk pengisian Google Form, tuan-tuan dan puan-puan diminta untuk menggunakan ID D5 sekolah, iaitu sebagai contoh sekolah kod ID D5 sekolah Elias MIE-DL.EDU.MY. Untuk dapatkan ID D5 sekolah ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh menghubungi penyelaras ICT ataupun penyelaras bestari yang menguruskan ID D5 di sekolah tuan-tuan dan puan-puan. Baiklah, seterusnya, apabila tuan-tuan telah log masuk ID D5 sekolah, pastikan tuan-tuan lihat di sebelah atas paparan Google Chrome tuan-tuan dan puan-puan, dan saya cadangkan agar tuan-tuan menggunakan Google Chrome, di mana kalau kita lihat pada bahagian atas sebelah kanan tuan-tuan dan puan-puan, apabila tuan-tuan log masuk ID D5 sekolah, dia akan paparkan ID D5 yang sedang di log masuk. Seterusnya, apabila tuan-tuan telah log masuk ID D5 dan telah masuk kepada site pelaporan PIBKS suka dan sukarelawan, kita akan lihat ada dua pelaporan yang perlu diisi pada tahun ini. Yang pertama ialah pelaporan PIBKS dan yang kedua di bawah ini ialah pelaporan sukarelawan. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, untuk pelaporan PIBKS, apa yang perlu dilakukan oleh tuan-tuan dan puan-puan adalah, yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan perlu klik pada button ataupun pada link yang telah disediakan mengikut negeri masing-masing, di mana apabila tuan-tuan dan puan-puan klik link berkenaan, tuan-tuan akan dibawa terus kepada pautan Google Form e-pelaporan sektor swasta dalam pendidikan. Baiklah, sampai di sini, apa yang perlu dibuat ialah rakan-rakan lihat ID yang sedang log masuk ke dalam Google Form berkenaan. Di sini disediakan juga satu ruangan untuk tuan-tuan masukkan ID D5 sekolah bagi pihak kami membuat semakan supaya tuan-tuan dan puan-puan memasukkan ID D5 sekolah yang betul. Sekiranya tuan-tuan memasukkan ID D5 sekolah yang tidak betul, akan ada error di kawasan ini. Seterusnya, setelah memasukkan ID D5 sekolah, tuan-tuan akan klik butang next dan tuan-tuan dan puan-puan akan mengisi kutipan data sama ada kutipan data Januari hingga Jun ataupun Julai hingga November berdasarkan kutipan data yang hendak diisi. Pada tahun ini ada dua sahaja bahagian pelaporan yang perlu diisi, iaitu yang pertama penajaan sumbangan pihak luar dan yang kedua sukarelawan dalam kelas. Seterusnya, tuan-tuan bolehlah mengisi maklumat-maklumat berkenaan seperti yang dipaparkan, dan apabila selesai pengisian, tuan-tuan dan puan-puan hanya klik butang submit. Baiklah, seterusnya ialah tata cara untuk pelaporan sukarelawan. Langkah pertama, tuan-tuan dan puan-puan perlu klik negeri masing-masing. Seterusnya, di sini tuan-tuan perlu muat turun
template yang disediakan terlebih dahulu, di mana template ini akan digunakan untuk tuan-tuan mengisi pelibatan sukarelawan di sekolah tuan-tuan dan puan-puan. Perkara yang perlu dibuat di sini adalah tuan-tuan perlu klik pada butang file, seterusnya puan-puan perlu download terlebih dahulu template ini dalam format Microsoft Excel. Seterusnya, borang pelibatan sukarelawan yang telah dinamakan sebagai kod sekolah dan juga nama sekolah perlulah di-upload kembali melalui Google Form yang telah disediakan. Di sini, tuan-tuan perlu muat naik balik file Excel yang telah dinamakan tadi sebagai kod sekolah dan nama sekolah. Seterusnya, apabila selesai upload, boleh submit kiranya proses upload telah selesai. Baiklah, demikian sahaja tata cara bagaimana untuk mengisi pelibatan ibu bapa sebagai sukarelawan pada tahun ini. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.